Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan, dan hari ini kita akan bermain game yang bertajuk Iconic Island Preview Sejam is back and a lot adventure. So nampak macam menarik game ni. Okay, ni early access version 0.2, maksudnya akan ada tambahan nanti, akan ada multiplayer is coming, boleh baca kat situ. Lepas tu akan ada apa, creature care, maksudnya binatang kita akan ada lebih banyak expression, dan dia recommended guna controller lah, of course kan. So, tak buang masa, jomlah kita main game ni sebab aku ada sejam je macam biasa. Alright, so you wanna hear story? Croquet that, but don't just listen, picture it. Ya, aku rasa mesti ada VA lah, maksudnya ada voice actor. Bila full release, I was at the harbour, don't ask why, I just was and saw four unhappy little face and heard their sad, sad song. So binatang ni jadi pekerja kita ke? Seriously, real downer. Aku terlepas yang first dialogue tu. Anyway, these pirates arrive and pirates really quack me up. Ooh, they're all girl and yo-ho-ho. And hey, let's catch stings in cages and sell them like animal and orphan. Now I felt kinda sorry for them, and so I thought, let's have some fun. And I hope he drop off a little something and hop off again. And the pirates saw the orphan, and the orphan saw the pirates. That was all them, by the way, nothing to do with. Okay, the raft under the bridge, that was me. But come on, it been really short tail otherwise. The kid got caught, the end. So, diorang lari lah daripada pirate tu. And besides, I really wanted them to open my present. Alright, my present. It was going to blow them away. Okay, bomb lah tu kan, dalam dia punya, dia buat perangkap lah. Flippering fantastic, bumbling pirate and runaway rough and magic bottle of wind. Do I know how to tell a story or what? Itulah cerita dia makin mengarut pula. I mean, what's more fun than fleeing for your life? Oh, dia lari daripada pulau ni and then dia pergi ke pulau baru. Dia bawa dua ekor ni, kucing dengan macam cicak ni. Oh, I know, swimming for your life. Oh, thank me for it. Sooner or later, maybe. Ooh, so kita pun terbengkalai lah kat sini. Alright, Dawning Sand. So kita ada map, tekan atas. Ooh, okay. And then kita ada blah blah blah. Okay, kita ada map, recipe, kita ada quest, kita ada achievement, control option, kita ada tutorial. Alright. Alright, good job. Bagus. Aku tak tahu kita boleh zoom in lagi ke tak. So ini akulah. Oh, more stranger, but how? This is kind of place you will stumble across if you did, even if you did get shipwrecked. Statue talking through a frog. To pick up a frog or anything, go to up to you, press X. Okay. Oh, X. Alright. Sure. Okay, apa tu? Oh. Alright, so dia suruh letak. Baiklah. Kalau ada lagi statue, boleh. Statue of frog eh. Oh tu? Aku dah buat apa ni? Rock. Okay. You start, you need something to whack them thorny bush with kapak. Dia bagi aku recipe, baik. So aku buka recipe and then aku boleh buat hatchet, crafted, and then aku boleh pakai lah kan. Ooh, interesting. Okay, so aku dah ada hatchet sekarang. Oh, ketam tu aku boleh tangkap tadi kan. Ya, aku tak tahu lah boleh zoom in lagi ke tak. Mari kita tengok, kita boleh zoom in lagi tak. Sebab aku kalau secara terusnya memang aku tak nampak. Okay, graphic quality, advanced graphic quality. Aku tak rasa kita boleh zoom lagi kot. Tak boleh kot. Ya, aku tak rasa boleh kot. Game setting tak ada.
Alright. Kita kutip, kita teruskan perjalanan. Dia macam kadang-kadang dia punya screen macam ada flashback. Aku tak sure kenapa. Okay. Dapat lagi katak. Oh, dia suruh potong ni ke? I guess. Tak ada pun dapat ni je pun. So, apa quest aku sekarang? Ooh. Apa quest aku sekarang? Quest aku, cut your way, explore the island. Okay. Sambil tu aku loot-loot lah kot. Ooh, ada katak lagi. Alright. Find another way across the river. Oh. See the object of the river. Will you mind retrieving it? It's complete eyesore. You can pick up object by distance using Y. Oh, okay. Oh. Oh. Lepas tu pick up. Oh, Magpie. Oh, boleh angkat. Maksudnya dia ada kuasa ni lah. Find all the Magpie. Okay. Oi, jap. Aku pakai. Serius lah? Okay. Aku pakai binatang tu ke? Okay, macam mana aku nak pecahkan ni? Ada hammer tak? Ada leaf blade je aku boleh buat untuk weapon aku rasa. Boleh tak aku swap? Arrange. Okay, aku nak arrange. Nah, maybe aku kena masuk inventory. Okay. Aku nak susun ini slot 1 dan ni slot 2. Alright. So aku kena kumpul semua arm yang ada. Belah kiri macam boleh pergi. Okay, kita pergi belah kiri lah. So sekarang aku ada satu ni. Aku ada mag arm. So aku kena kumpul lagi dua. Oh. Oh, hammer. Alright, dia ajar aku hammer pula. Okay. Mari kita craft hammer. There you go. Hammer time. Okay, so kita boleh hancurkan ni. Aku nampak ada batu juga belah sana tadi. Oh. Kenapa? Alright. Yes. Okay. Kutip je. Apa yang ada nampak kutip je. Frog ni pun kutip je. Mana tahu kan boleh letak lagi ke? Apa ni? Broken bridge. Ikan ni boleh mancing kot. Right, aku dapat kat sini tadi ada. Yep. Oh. Sekejap. Besar ya pokok ni. Tak boleh lah. Apa tu maksudnya? Star tak cukup ke apa? Ya, aku rasa tak cukup star. Tak cukup level. Tapi ni boleh. Yang ni tak boleh. Tak boleh. Okay, dia warna merah. Alright. Never mind. Kalau yang tu tak boleh, kita gerak ke. Oh, tu untuk. Okay. Okay, kita bergerak ke sini. Smash through the rock. Settle. Oh. Apa ni? Ui, what the heck? Okay. Okay. Ya, aku dapat new recipe discover. Apa lagi yang aku discover? Aku discover something yang dinamakan sand castle donut bush seed. Ooh. Interesting. Yep. Okay. Ya, dia punya transition dia macam daripada color redup dengan color tak redup dia macam cantik lah. Okay. Aku suka. Find way across the river. Okay, kita dah across the river sekali. Kita boleh pergi laluan atas. Kita boleh pergi laluan bawah. Alright, explore the island. Explore the ruin.
Mana ruinnya? Okay, mungkin atas ni ada ruin kot. Ya, kita pergi ruin lah. Jom. Harap weapon kita cukup lah. Untuk nak kalahkan apa benda yang ada kat ruin ni. Macam mana kita nak pecahkan hammer tu kan? Okay, castaway complete. New recipe discover. Kita belajar buat rough thread dan juga plank. Wow. Heartland. Yup. So many frog on this island. Ni dekat scene ke ingat loading. Nanti tu with the Bimbi byway. But also so many statue. Only this one crockily different. Bigger for one thing and way weirder. Help! It whisper. Please help the island. Alright. Apa? Kering kontang. The cloud shield protected this place. Keep it safe, secret. Okay, ada 1, 2, 3, 4, 5 cahaya. But the shield is broken. Its shrine crumbled. Alright. The island is revealed. Oh, sepatutnya pulau ni tersorok. Tapi dia dah tak dirahsia lah. Yeah, that half my face would have looked to. Only it wasn't done yet. Please repair the shrine and the rain will stop. Rebuild them and the shield will heal. Oh, dia start dengan hujan lah kan. Siapa yang tak suka hujan? Stress jugalah. Mend the shrine, save the island, please. So, kita kena betulkan dalam apa? Lima shrine. Betulkan cahaya tu balik. And then, pulau ni selamat lah. I know a hero's quest when I hear one. And so, did there. Hop on to it. Festival. Okay, aku punya nyawa. Ada nyawa kat situ. Restore the shrine close by and then return. Alright. Shrine close by. Okay. Game ni, dia ada banyak laluan. Okay, aku nampak shrine belah kanan. Alright, so kita akan terus pergi ke shrine. Dia banyak sangat laluan. Atas ni apa? Ha. Nampak? Be warned, if you wish to enter the river, may climb the mountain. Okay. So, aku pergi belah kanan dulu kot. Kanan tu shrine kan? Okay, frog. Ada frog lagi ke? Ada. Ah, boleh juga kan? Macam frog kan hujan. I wonder. Festival flower, beating heart. Okay. Alright. Tak ada apa-apa. Okay, yang ni semua yang benda-benda ni kita boleh hancurkan ke? Tak boleh. This is a shrine. Broken shrine. Ritual stone. Construction altar. Request shrine will be restored. Oh, dia nak apa? Dia nak rock 2. Long grass 1. Okay. Fine sand 2. Rock. Okay, then fine. Oh, aku suka dia punya... dia punya smooth untuk kita siapkan benda tu. Memang cepatlah. Right, tapi tulisan dia kecil sangat. So, aku tak tahulah. Alright. Boleh je nak terus main kan. Okay, dapat recipe baru. And then kita dapat repairkan shrine ni. Tapi ni early access lagi. Jadi story tak lengkap. Kalau nak main, maybe waktu apa full game lah. Alright. Teleport ya, shrine. Oh, so setiap kali kita betulkan shrine tu, maksudnya dunia pun jadi cerah. Kalau kita ikut map, dia tak ada pula tunjuk. Oh, dia ada tunjuk shrine tu. Nampak shrine-shrine tu. Okay, okay, okay. So, jom kita return. Sekejap. Kenapa boleh? Apa ni? Maksud dia? Ada tanda ni ya? Apa benda ni? Taulah apa benda. Nanti dia explain kot. The shrine we now react to the Umbra Muran. Create a cycle, a cloud, light and dark. Like it was before the deadly hell. The other region are still trapped. Fix their shrine to restore them to balance. I can feed the strength leading to me and to island. Construction altar across the island will now activate. Restore all egg shrine. Itu je ke quest aku? Kau biar betul. Itu je. The shrine. Oh, magpie. Okay. So,
kita pergi atas ni, dia kata macam nak kena daki gunung apa benda kan. Ke mana? Ya, climb the mountain katanya. Oh, kena. Oh, so aku kena climb the mountain. Salah jalan. So kita boleh pergi mana ni? Kita boleh pergi ke kiri antara soal. Okay, kita boleh pergi ke kiri. So far soundtrack dia biasa je. Ni apa benda je? Yeah. Soundtrack dia tak adalah gempak sangat. Oh, apa tu, boss ke? The rain is finally gone. Okay. Sariel. Beautiful garden. There was a chest here somewhere. Ooh. Find the chest containing the garden rule. Sekejap, dia akan ajar aku. Important creature. Without BBs, there will be no nature island. Alright. Chest eh? Ya, aku rasa kan chest dia dekat dengan dalam dalam duri ni. Oh, okay. Boleh pecahkan. So, ni pun boleh ke? Tak boleh. Okay. Manakah chest ni? Manakah chest ni? Manakah chestnya? Ya, aku sih tak belajar lagi cara ni lah. Cara nak potong pokok tu, okay. Maybe dekat-dekat sini? Tak ada. Ya, ni tak boleh. Pakai apa? Kapak? Hatchet? Tak boleh juga. Hammer kot. Tak boleh juga. Alright. Ya, aku tak tahu chest kat mana. Aku dah start farming tapi aku tak tahu chest kat mana. Tak apa. Kita teruskan dulu perjalanan. Alright. Mungkin kita akan jumpa cara untuk menyelesaikannya. Apa maksud dia? Kalau dia buka gegar, maksudnya kena kena dua kali ni ke? Alright. So mana lagi aku boleh? Oh jap, maybe. Ya, dia kata aku dapat resipi baru tadi. Mungkin aku boleh buat. No no no, aku tak boleh buat. Alright. Mana lagi kita boleh pergi? Sebelah. Return when you have repair enough shrine. Okay. Oh, boleh tak Froy guys ni? Let's go. Thanks to the idea, you cultivate some of the construction altar around the place. They will react to your present. load the plate out, whatever. Okay, work to you. Your map will show you any construction altar. Okay. So, contoh. Oh. Ni ke? Tanda ni ke? Setiap tanda tangga ni ke? Okay, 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 okay. Alright, so dia perlukan long grass. Ya, aku tengah dapat. Aku ingatkan satu area, satu ni. Satu shrine. Rupanya satu area tu ada macam 5 shrine macam tu lah. Dan aku dapat HP setiap kali tu. Ya, kita tengah nak memahami . Dan game ni memang dia tak explain. Very, very nice. Okay, aku perlukan branch. Kalau ada, aku perlukan satu lagi branch. Aku dapat branch kat mana pun aku tak tahu . Ya. Aku kutip je kan.
Alright. Satu branch ni akan buat masalah. Tapi tak apa. Kita cuba. Oh, sini pun ada. Oh. Alright. Okay. Dia ada tunjuk kat situ. Boleh zoom tak? Next marker. Zoom in. Alright. There we go. Alright. Nak nampak kan tu yang masalah. Okay, ada brush. Okay, should be okay kot. Dia confusing juga. Tapi kita cuba. Alright. Dua branch. Dua branch pula. Dua. Dua plank aku rasa dah cukup. Untuk kita letak. Yep. Okay. There we go. Tadadadan. Terima kasih untuk planknya. Kita turun bawah lagi. River pasture. Okay, aku dapat ada enemy kat situ. Besar betul lah area dia. Untuk first area. Frog. Okay, frog lagi. Nah. Keen to move on to big and sounder thing? Well, you need the crafting station like this one. Why you don't craft me a new one? Hah? Okay, dia suruh craft a new crafting station. Aku perlukan dua plank, which is aku tak ada. Apa? Oh, uproot. Oh, kena cabut. Ya, dapat apa tu? Seed. Okay. Okay. Yup. Give me that. First visitor. Oh, kenapa ni gaduh pula ni? Sabar, sabar, sabar. Kau tunggu jap. Okay. So, craft. Plank. No, tak cukup lagi satu branch. Oh my god, tak apa. Teruskan perjalanan kita sebab kita tak cukup branch. Pirate camp. Play with loud music. Find a way to free this poor creature. Okay. Aku tak tahulah aku boleh lawan ke tak. Boleh je nak try. Oh, dia macam ada puzzle. Okay. Hey, okay. Ni apa? Pick up. Boleh ambil eh? Ambil lah. Oh, dapat. Alright. Dia banyak straight line je, okay? Tak ada masalah. Aku nak pergi sana. Okay, kita akan menyelinap masuk. Okay. Tempat pirate ni. Yap, kita nak ambil. Dapat lagi pick up 100 item. Aku dah pick up apa ni? Aim. Wait, what? Go! Attack! Boleh aim? Untuk apa? Tembak! Okay, tak boleh tembak pun. There you go. Okay, apa ni? Inventory expanded. Okay, aku dapat inventory extra. There we go. So
So how? Aku kena tembak benda tu. Okay, aku tak tahu macam mana nak masuk daripada situ. Okay, kita try, kita try. Habis aku kena guna batu kot. Mungkin kena tembak dia pakai batu kan. Please. Kan. Aim. Tembak apa siap? Aku tak tahu. Tak ada explain apa tau. Okay, kita nak pergi hujung sana lah for sure lah kan. Tapi tembak apa? LT, LB. Aku tak tahu tembak apa eh. Ingat tembak ni. Sebab dia tak boleh ni kan. Dia tak boleh. Dia je yang nampak boleh detect kita. Yup. I don't know what to do. So apa yang kita boleh buat sekarang adalah kita craft. Plank. Okay, still tak cukup. So aku nak cari branch. So aku gerak dulu. Yang ni nanti-nantilah kita settlekan lah. Okay. Ada branch tak guys ni? Boleh tak aku bantai? Yep. Thank you so much. Okay. Kita relax jap. Nanti-nanti, okay? Nanti-nanti. Terlalu banyak benda. Okay. Yang penting crafting station siap. Itu yang paling penting. Okay. Put down next to me. Next. Okay, please. Ha, dah. Okay, so kita boleh buat apa kat sini? Recipe. Okay, so dia bagi recipe apa? Duffel bag. Rough thread. Okay, bagilah aku something yang power sikit kan. Macam pick up. Oh, boleh pick up. Alright. Okay, aku dah pick up. Yep. Okay, macam mana kita nak settlekan ni? Dan macam mana nak settlekan ni? Okay. Banyak persoalan ni. Dan macam mana nak aim yang hujung sana tu? Yes. Eh, apa tu? Alright, tak apa, kita hold dulu. Maybe one of this day. Tak boleh. Alright. Mungkin satu hari nanti kita akan pergi situ. Aku agak confused juga nak buat apa kat situ. Alright, kita tengok map, kita tengok map. Kita zoom. Alright, dia kata repair sini. Kenapa sini bercahaya? So maksudnya kena pergi situ kot. Tak, aku kena settle kat sini. Interesting ya. Yep. Jom. Looks like something. Oh, apa ni? Oh, batu. Yep. Ambil je, ambil je. Oh, apa ni? Wait, what? Mutated Perfect Island Frog Boy Emporium. See that chest? Coin. Oh, so ini shipping container lah. I see. Okay, ambil 18. Lepas tu ambil ni 18. 9. Alright. Dia ada beritahu harga ke? Boleh lah. Okay. Apa lagi kau jual? Tak jual apa-apa? Okay. Aku rasa tu je lah kot yang menarik. Oh tak. Oh, apa ni? Ya, aku tak berapa faham sangat pasal every shrine yang kita kena betulkan. Right? Macam nak buka laluan. Contoh macam yang depan ni kan. Okay, aku tak boleh pergi. Right? Tapi aku boleh harvest. Yeah. Ya, apa maksud dia bila tu? Maksudnya aku dah habis harvest ke apa? Okay, aku tak faham macam
construction apa aku kena buat dekat mana kan. Sebab dalam map dia macam okay, ada gambar tangga kat situ. Maybe this one last kan. Dah okay, kita try pergi situ. Aku confused macam macam mana aku nak progress. Okay. Sebab aku ingat dia macam oh okay, straightforward ni apa. Ha, nampak. Ni apa? Itu apa? Oh ni ni satu lagi. Ya yeah, okay, so kita perlukan 4 plank. Wow. Rock spot, 2 rope, 8 leaf. Oh god. Okay, rope eh. Rope, rope, rope. Nasib aku tak ni. Jap. Oh, tu buat rope. Oh. Craft track aku dapat kat mana pula? Long grass. Okay. Dia nak. Ooh. Okay. So, aku kena hancurkan grass. Okay. Kita tengok ni. Okay. Dia kata kat tangga ni ada something. Kenapa tangga ni bercahaya? Oh, what is this? Apa ni? Ooh. Okay. Ya, yeah, sometimes aku tak tahu apa ni? Aku tak tahu benda tu boleh ambil ke tak. Yes. Okay, macam ni. Okay, boleh ambil. Tapi menarik lah. Dia punya konsep tu menarik lah. Cumanya aku tak faham dia punya nak apa yang nak dipecah ke apa yang tak dipecah kan. World dia besar. Dia aku agak overwhelming sebenarnya. Okay. So ini nak betulkan bridge. Pakai 6 plank. Ooh, untuk shortcut lah. Okay. Dah malam. Kat mana aku nak tidur? Yup. Okay. Aku nak siap ke atas dulu. So kita try backtrack balik. Dan kita tengok apa yang kita boleh buat kat belakang ni. Ni orang jahat ni. Allah. Sakitnya malam-malam. Kuatnya. Alright, malam-malam kuat. Bahaya. Macam standard game-game lain juga malam-malam kuat. Nah, aku nak tunjuk bercucuk tanam. Tapi macam ada benda yang aku tak unlock lagi. Ya. Yeah. Kita kutip dulu. Pastinya aku kena banyak rope. Ya, yeah, dia bila satu benda drop, satu item, pedih juga ah. Okay. Right. Katak lagi. Mungkin ada area bawah ni yang aku tak habis explore lagi. Okay, yang ni aku tak tahu nak masuk macam mana. Okay. Dia macam aku boleh farm je. Allah Akbar. Lepas tu dia jadi macam tu. Okay. Apa maksud dia? Karakter lain ke? Aku boleh tukar karakter lain ke? Sekejap, cuba aku patah balik. Mana tahu kan? Oh, aku dapat seashell. Ya. Okay. Alright.
aku datang dari mana? Sekejap. Aku datang daripada... Yap. Ya, aku rasa macam kena tukar karakter lah untuk certain-certain benda yang kita kena buat. Macam bukan satu karakter ni je. Tak tahulah. Perasaan aku kata macam tu. Mari tengok. Betul ke salah? Yang pastinya kita dapat banyak loot lah. Kayu. Apa? Rumput. Di atas ni, alamak, aku dah tak ada hammer. Tidak. Okay. So hammer ni tak semestinya kita guna untuk nak hancurkan je. Dia kan untuk farm ah, untuk farm juga ah. Tu aku macam confuse macam batu-batu. Okey, ada setengah batu pecah dia hilang. Ada setengah batu pecah tak hilang. Itu yang aku masih lagi tertanya-tanya. Bagaimanakah? Right. Mana tempat aku spawn tah? Bawah ni eh. Ya. Yeah. Sean. So diorang jadi apa? Storage ke apa? Oh, game ni sepatutnya macam multiplayer lah. So ni kira macam diorang duduk kat sini lah. Ya, yeah, sebab kita boleh transfer kan. Okay. Alright. Aku faham. Okay, kita ada beberapa minit lagi sebelum sejam. Aku kalau boleh memang nak progress pun. Tetapi dia macam ada sedikit wall kat sini. Okay. 1, 2, 3, 4 1, 2 1, 2, 1. Okay. So kita ada banyak rope dah. Dalam perjalanan aku turun bawah ni banyaklah juga resource aku kutip kan. So itu benda yang bagus lah. Mesti tak boleh beza kan. Mana satu rumput yang boleh potong, mana satu yang tak boleh potong. Dan aku ada banyak gila. Banyak gila katak. Yap, katak lagi. Okay, oh, so okay, faham. So pokok drop. Yap. Branch yang ni. Ya, senang cerita game ni kau kena explore dan kau kena faham si apa yang kau kena buat. Alright. Ya, sekarang aku just repair je semua benda. Aku nak tunjuk dia punya farming lah sebab aku macam tertarik dengan farming dia. Dia punya farming apa orang kata? Farming dia punya sistem lah. Tapi aku tak boleh nak tunjuk sebab oh, aku tak boleh nak tunjuk sebab sebab aku tak tahu macam mana. Okay. Ya. Yeah. So duit kita bila dapat? On the way lah kan. Okay, yang ni apa benda tu ha? Shop restock. Shop restock eh. Dia jual barang ke tak? Oh dah tukar. Okay dah. Dia tak, tak tahulah. Okay. Nampak macam jual. So aku perlukan 8 leaf. Okay, aku dah ada. Lepas tu 4 plank. Rope. Okay. Plank. Allah. Plank eh. Ya, kenapa aku ada, kena ada ni eh? 1, 2, 3. Oh god, tak cukup branch. Tak cukup branch. Tidak. At least kita ada extra rope. That's good. Okay. Rock spike tu datang apa pula? Rock spike. Ada craft baru ke? Rock spike seed. Dry seed. Oh god, aku kena tanam jugalah. Ya. Yeah. Oh, ni untuk farmhouse. Ni untuk buat rumah. Okey, okey, okey. Jap.
ni apa? Okay, aku perlukan rope. Rope. Oh, aku tak nak. Apa benda tu? Okay. Aku dah boleh craft rope kan? Nope. Eh, rope pula. Plank masuk aku. Branch 3. Nope. Okay. Oh, aku nak branch. Apa? Okay. Apa tu hammer? Okay. Ambil je. Okay, satu lagi frog. There you go. Ada lagi tempat frog baru. Aku ada banyak frog ni. Boleh goreng tu. Truly domestic longhorn was nature strangers. Available. Okay. So, itu dia cerita pasal boss. Okay. Of course lah, game macam ni ada boss. Alright. Menarik tu. Menarik. Tapi confused dia tu. Confused lah. Oh, ni ada juga. Okay, ni aku rasa aku tak pernah pergi lagi kot. Ya. Yeah. Oh, salah ke? Oh, salah tu. Okay. Ya, pun tak boleh pergi juga. Boleh tengok je lah. Ya, aku kena unlock farm tu. Tapi chest tu kat mana? Okay, dah ada dua benda yang aku nak kena buat. Tapi aku macam confused. Okay, tiga sebenarnya. Alright. Satu, chest tu kat mana? Dua, macam mana nak pecah benda ni? Ya. Apakah tanda tu? Aku tak faham. Macam mana nak unlock tool untuk pecahkan benda tu? Okay. Dia tak pernah bagi tahu pun kat mana. Ya, aku pun tak sure. Okay. Sebab atas ni aku kena tembak something tau. Pakai meriam. Ni lah. Sekejap. Hey. Okay. Ni. Apa benda aku kena tembak kat sini? RT, LT, LB, RB. Tak ada. Rotate object. Okay, itu cara rotate lah kan. Oh, maybe. Lah. Tembak ni je ke? Oh. Why? Finally, guys. Finally. Alright, aku telah memberitahu jawapan. Ya, yes, game ni betul. Memang klasik game yang tak explain apa-apa. Gulak lah untuk kau. Ya, mungkin sebab dia early access. Tapi fun lah. Game dia fun dah. Cuma kita kadang-kadang anticipate awal-awal kita nak unlock apa farm kan, tak unlock kan. Okay, rasa sedih pula. Tapi korang boleh nampak yang aku berjaya. Right. Dwelling recover. Apa ni, katak? Kena tak katak ke sini? Apa maksud dia yang ni tu? Okay. Alright, apa ada kat ujung ni? Cut rock. Open new construction area. Plank rope, copper ore. What? Okay, so ini untuk extend lagi lah. Okay, pick up. Ni apa? Bunga something. Copper ore ke tu? Tu rock ke copper ore? Rock kan. Kita hancurkan tengok. Dapat ni tak? So dia akan ada dua resource lah. Satu rock, satu copper ore. Maybe. Okay.
Mestilah, mestilah, mestilah. Kau ingat apa? Alright. Okay, jarak mati. Okay, selamat. Oh, right. So, ni semua rock. Aku boleh pecahkan tapi rasa je tak nak buat pun. Okay, dia kata dalam tempat ni, dalam tempat base ni ada item kunci lah. Kunci yang boleh bebaskan semua prisoner tu. Maybe dekat... dekat mana? Ya, aku dah hancur kan? Open the cage. Alright. Nah, keluar. Yo. River pasture. Okay. So, pet. Oh, tak boleh. Okay, dapat apa? Oh, itulah guna untuk... I see. Itulah guna untuk hancurkan... Oh my goodness. Okay, now we talking. Ni apa? Okay. Ya, benda tu lah. Summon ni digunakan untuk menghancurkan. Adakah aku boleh... aku nak unlock farm tu, eh. Tolong lah. Ni ni, menghancurkan benda ni. Nampak ni? Command. Dang. Ha? Huh? Oh, aku dapat stone. Woo! Dapat duit. Alright, aku rasa aku dah tahu. Yeah. Dapat copper ore juga. Alright, that's good, that's good. So, lepas sejam baru kita boleh nampak macam ada, kita boleh progress. So, kita jual dulu. No, aku tak nak letak semua. Gila apa kau? Half, half, half. Okay. And then half. Nah. Ni half. Bit. Okay, tu je lah kot. Yang lain tu kita perlukan. Ni apa? Yeah, finally guys. Send home. Kita boleh, oh dia home dia kat situ lah. Alright. Okay. Habis masa, eh ni cantik tu, eh ni karakter ni. Okay. Go. Yes, go lagi. Go. Slow jugalah sebenarnya. Oh, dapat ikan lah. There we go. Okay, so chest dia memang ada kat sini lah. Alright. Chest dia ada kat sini. Dia kata dekat area-area sini, okay. Go. Go. Mana chest dia? Tipu. Tipu punya orang. Oh, maybe... okay. Ya, aku tak jumpa. Dia kata chest dia kat sini, guys. Oh. Maybe. Oh, tu dia. Oh my god, chest dia kat sini je, weh. Alright. Kill the ground. Ambil semua. Alright. Watering can. Pollen bag. Dengan ni. Okay. So kita, kita kena susun kita punya ni. Okay. Yup. There go. Okay. Inventory dah nak penuh. Siup tu lah. Dah. You found the chest. First, till the ground with a hole and plant one of the seed in the greater ground. Please take time to grow. You will wait for them to mature. In big flower pair, they are ready to be pollinated. Wait, what? That's when you use the pollen bag to make the fruit grow. Wah, dia pollinated eh. Oh, dia jual pollen bag. Cool. Aku ada berapa? 110. Okay, so duit aku lah. Ini loom. Thread clothes.
Okay, dude. Alright. So, kita boleh hope. There you go. Okay. Kita akan tanam. Aku seed tu pun aku tak boleh buat lagi sebenarnya. Eh, aku rasa lah aku tak boleh buat. Aku dah rock spud seed. So, aku tak ada dry seed pot. What? Kat mana aku dapat? Ya, kat mana aku dapat? Dry seed pot. Ya, aku tak tahu aku dapat kat mana tu. Watering can. Alright. Dia patut jual tu. Dry. Sebab aku tak tahu aku dapat kat mana. Okay. Tak apa. Kita cuba teruskan command. There you go. Get 100%. Oh tu dia tu aku lihat aku. Oh. Apa tu? Red primrose seed. What? Bedrock. Okay aku boleh buat tu. No, aku nak cari dry seed pot weh. Aku perlukan ni. Satu lagi. Mungkin bukan kat sini kot. Masa ada poison. Tak. Okay, mungkin bukan kat sini. Bukan. Mungkin kat area bawah. Okay, sekarang kita dah tahu cara nak pecahkan. Apa kata kita buka benda-benda kat bawah yang kita boleh. Kita dah 2.5 star kat sini. So, setiap area ada star-star dia lah. Aku tak sempat nak buat farmhouse. At least kita dah tunjuk sikit lah dia punya farm tu macam mana. Okay. Aku tak sempat nak buat semua benda-benda yang patut dibuat. Sebab it takes time. Alright. It takes time. Okay. Aku nak siapkan farmhouse ni. Tapi aku tak mampu. Why? Alright. Even rock spot ni pun aku kena tanam. Okay. So aku nak sebelum kita cukupkan sejam ni. Aku ada satu tempat aku nak pergi. Daripada awal. Starting game aku memang nak pergi. Okay. Tapi aku tak pergi-pergi sebab dia halang. Aku terhalang, aku tak tahu macam mana nak pergi. Okay sekarang aku dah tahu. Jom. Ya yeah, even. Oh my god. Even jambatan. Jambatan ni pun apa? Boleh pet ke? Ya, pet je. Even jambatan tu pun kita repair. Kita kena repair. Alright, satu lagi, satu lagi. Okay, overall lah, overall. Sambil-sambil kita menuju ke jalan penghujung ni kan. So, overall aku rasa game ni ada potensi dalam beli access. Alright, bagus. Gamenya bagus. Cuma, kalau orang-orang yang memang tak ready dengan explanation, memang kau akan blur. Alright, macam aku tadi. Tapi macam biasalah aku bila dah bila dah tangkap tu, boleh lah. Walaupun banyak lagi benda yang memerlukan penerangan sebenarnya. Okay. Contohnya macam kita boleh guna ni untuk hancurkan ni. Okay. Siapa je yang tahu? Okay. Tak ada siapa tahu. Tara, alright. Apa tu? Robot pipe ke? Mech chest. Oh. Mech head. Oh. Alright. So aku nak cari benda yang boleh bagi aku seed. Anything. Apa-apa pokok lah. Susah juga nak tanam pokok dia. Okay tu depan tu. Donut fruit. Oh jap. Inventory full. Okay aku nak try. Dapat tak? Okay copper. Oh kita ada ikan kat sini. Apa lagi aku nak buang ni? Conch ni buang boleh tak? Ya. Oh jap. Kenapa aku tak pakai? Baju semua. Oh tak boleh. Macam mana nak drop? Macam mana nak drop? Move stack, pick up stack. Oh, please dia dah kuat. Okay.
Alright, so kita move ni. Okay, nak drop tu pelik sikit lagi, eh. Alright, let's see. Inventory full. Apa ni, apa ni? Oh, ni dia punya HP, okay. Place. Dah. Alright. Okay, kita ada tu. Ya, ni fruit kan? Apa tu? Oi. Dia biru ni boleh. Kita tengok damage tak. Boleh lah. Yeay. Apa benda dia bagi? Temperate seed pot. Oh, daripada dia datang ni. Dan juga Amri. Okay, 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 okay. Daripada mob. IC ni apa? Apa ni? Jangan-jangan kata mesin ni drop Amri. What? Okay, dia drop lock juga. Okay, kita perlukan ni. Kita perlukan ni. Campfire. Nope. Dah boleh nampak dah. Oh, ni campfire yang kita jumpa tadi. Okay. Ya, aku boleh ambil macam tu, lupa. Inventory full. Apa lagi yang full? Lock, apa benda yang aku ambil? Okay, banyak sangat dia, okay? Overwhelm. Maybe kita perlukan. Okay, ikan ni tak payah kot. Aku dapat. Oh, iron ore. Wow. Makan boleh makan. Alright. There we go. Alright, aku rasa cukuplah kot di sini. Okay, game ni memang kena explore dan memang excited gila. Untuk kau nak jumpa benda-benda kan. Memang best lah kan. Nah. Pirate. Hungry. Leaf Blade. Oh, ni dia ajak. Oh, patutnya kita pergi sini dulu. Mampus sama dia, okay. Pening kepala aku. So, kita akan jumpa lagi dalam preview sejam. Kalau korang nak game ni, oh god, korang boleh beli dekat Steam. Dengan ada harga dia lah. Aku letak kat bawah lah dengan link dia sekali. Aku tak tahu game ni save macam mana. Ya, aku boleh try lawan tak binatang ni. So bagi aku game ni seronok lah. Boleh lah. Seronok kan lah. Tak boleh lawan ke? Oh, tak boleh. Alright. Dia drop apa? Nak try kak? Hop. Sabar, sabar, sabar. Allah. Yeay, dia duduk apa? Sama juga, okay. So aku tak tahu game ni save macam mana. Aku rasa just save and quit, okay. Alright, kita tahu dah save dia macam mana. Kita jumpa lagi, assalamualaikum. Dan bye-bye.